Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih subscribe dan watching YouTube channel saya. Pada kali ini saya akan tunjukkan macam mana saya buat load balance pada router Mi 4C. Okey, kalau boleh tengok model router saya adalah Xiaomi Mi Router 4C. Ini yang paling bajet lah yang ada buat masa ini. Okey. So kalau boleh tengok function load balance saya 1 dengan 1B. Saya combinekan dua jenis modem, iaitu modem OLAD dan juga modem Huawei. Okey, kalau boleh tengok, ini modem OLAD dan juga modem Huawei. Saya combine menggunakan teknik load balance. Okey, di bahagian interface pun boleh tengok ada dua input internet source. Satu daripada modem Huawei dan satu lagi daripada modem OLAD. Okey, kita cuba speed test untuk tahu perbezaan sebelum dan selepas. Okey, ini dia detect server provider Maxis. Macam sekarang saya pakai satu Digi sebenarnya, satu lagi Maxis. Okey, so kita cuba speed test untuk tahu result terlebih dahulu. So untuk pukul 12 ni 11.57 pagi, kawasan saya agak perlahan lah. Upload download dalam 12-13 Mbps. Upload pula, kita tengok upload lagi tinggi. So agak congested di situ untuk telco saya ni. Kedua-dua Digi dan Maxis pun sama. Sekarang saya akan cuba connect dekat satu modem sahaja yang tak buat load balance dan kita tengok result dia. Okay, first saya akan pilih Huawei ni yang saya gunakan dia SIM card Digi. Okay, kita cuba refresh speed test. Okay, ni saya ada menggunakan VPN, so dia detect IP server 1. Cuba tengok download dan upload dia. Kalau tadi 12.40 kan, 12.38, 12 download, 38 upload. So sekarang untuk satu telco ni saja download dalam 9.10. Okey. Upload kita cuba tengok. So download 7. Upload untuk Digi ni slow dalam 1 Mbps je. Okay, kita cuba satu lagi telco iaitu Maxis. Saya menggunakan modem OLAD untuk Maxis. Kita cuba tengok speed test dia macam mana. Okay, boleh nampak dah jadi Maxis. So Maxis download pun dalam 5. So tadi 7 ni 5, kalau total kan 13. Betul tak yang untuk kita load balance ni tadi? So last kali saya akan cuba untuk sambung kepada router yang saya buat load balance. Okay, so kita boleh tengok menggunakan Maxis, download saya 7, upload saya dalam 20. Okay, baik, kita cuba connect dengan Wi-Fi yang saya dah buatkan load balance. Okay, dah connected. So kita cuba refresh. Dia detect IP server 1 pula. Dan kan kita dah sambung load balance ni. Tadi dia detect Maxis kan. So kita cuba untuk speed test dia tengok. Refresh dulu, dia pening sikit. So ping tinggi. Download average
dalam lebih kurang tadi juga 10 ke 13 14. Upload saya rasa tinggi sebab edit saya memang congest. So boleh tengok upload pergi sampai 30 macam tu. Okey, itu saja video untuk kali ini. Hari ini saya buat load balance menggunakan router Mi 4C. Dah boleh tengok Xiaomi router Mi 4C. Space dia kecil sikit lah, 64 MB RAM. Dan dia punya wireless tak ada 5 GHz, dia ada single je. Dia ada 2.4 GHz punya Wi-Fi sahaja. Baik, sekian sahaja video untuk kali ini. Terima kasih.